Yo fare esercizi già in farsa, ma non ci chiedo di mezzo. Onde? Boh? Non è che io sono così, what? What the way? Ma lo vuoi dire? Corano carota. Corano carota, corano carota, gettai? Gettai? Saharan, zoro, vuoi dire? Corano carota. Regular. Corano? Caina carota, gara. Wow, non è si gara. Ma non è un'altra cosa che si può fare. A casa. A te muoiono in giro. Ova vuota? Il mio barra va a tami? A casa, non è vero. Wine and derug da catacalata. E delega hai in derug. Delega tu tu in derug. Delega tu tu sono narra al tedi. Axin da rava tattu. Tarava manda zigaran du guber body. Sugri di zigaran apteruta. Non harara nakati. Gatta la fana canavasis. Non si può fare niente. Ma non si può fare niente. Ma non si può fare niente. Il mio zaman è stato un po' di tempo. Il mio zaman è stato un po' di tempo. Il mio zaman è stato un po' di tempo. Il mio zaman è stato un po' di tempo. Il mio zaman è stato un po' di tempo. Il mio zaman è stato un po' di tempo. Il mio zaman è stato un po' di tempo. Il mio zaman è stato un po' di tempo. Il mio zaman è stato un po' di tempo. Il mio zaman è stato un po' di tempo. Non mi ha detto che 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 non Gaddemiti jolleng ga dawji tawna ay ganisa gize kana ah gruba o man ma ji akhi orfte ma ne sakut ta ma masna sel gine ba bit wotin ira sigar ba takket tan ba tujir ta za dilan ina jit zanu sa'ata na kana hararum baitu garam Magana can sigara than a very generic in the generator on bait. Two or one master is the marine. A comatiga salon to be a de fataza? Hi, you make a dirt, you make a dirt. Huh? I'm one of your turma. You were a city sweater as your legendary sweater as his angel old dummy. Radia regular to Rufubertiani. Was not to make another record one. Maybe Divisanome? Eh, Divisa, oh. One page to get us. Oh, our bank is in Jersey, but you are one page. What a character in one page is barely in a cabala. Take a little ladilla. Huh? One's in the vegetables. Half a run of a cup, talk most Latin is in you. The city man negative makeup, brother. See your bastards of it. Like a Zagranama? Gorsa Berida to Consandra. Gorsa Taka, do you matter to Gorsa Membin? Gorsa Camilita? Corsa, ajaiba di là. Corsa da caffa. Namneo Ruvanina Barbado Radan. A bank yamana girumeta, tuck. No matter can you want to come barbado? A bank red of your rad is. Oh, my daughter of your rad, the bank yamanjimbo. With a bath. Maltura, Maltura's hat.
abang kira mana jira hinjur, tuh pintu rumah rugam je, rugami, pasangan harus jujur hinjur itu, rumah rugam je, rugak kan ada, rugak tu rugak kan ada, mana? Afari kita mana ada, abang kira jira, eh jira tak kejib de, abang kira mana jira hinjur, aning jira bes, abang kira mana jira hinjur, abang kira mana jiru, hinjur, ogun aning jiru itu, hinjur itu, kisah hinjur mu, hinjur itu, udah kenal mi? Kesalahan abah fikir orang tanya, hinjur ya tanpa kah hinjur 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 udah nanti, nanti hinjur kerana ni, mana baru masa ni, si abang kerja hinjur nak kerana si, hinjur hinjur udah baca, wahai nanti jam sihgal temi, hinjur uji, hinjur hinjur uji mas, hinjur hinjur uji, abang kena jira, hinjur abang kena jira, hinjur udah, abang kisah mana hinjur, abang kena jira, hinjur, abang kena jira, hujan mana hinjur. Tara apa mama nanjir abi? Hinjur aja. Abang abang nanjir? Hinjur. Merah debi? Hinjur. Hinjur. Hinjur aja dia. Apa dia mama? Dia mesti jalan dengan buluk racing tami. Jalan sini zaman zaman abad raya nama dia ada kembali. Wai wai wai. Akan. Anak ramai rumah nama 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 negara waktu ni jibe mama. Nijira nijira nijira. Ma. Ya abi. Kamu balik mi abi. Kebiri dia sangka sejarah angizer tu kebiri tak tahu. Sejarah angizer kan, hamba muda kanan itu DMG ni ni mesti tindih, mesti tindih. Kalau balok muda ni. Aku yang sunar arah ke bapa ramu sah tanah mana undang bumi ini. Tanah sini kor abis. Aiy tanah. Ya tanah mesti tanu korun dorun sah. Hah? Berapa dina? Oh, urai sah terdahsa. Asih ni bocil dah dunia. Asuhan sih. Aiy bapa ni mana ni ra? Ni jurah korun juru nanti. Mal mal bocil. Bapa kena itu. Aiy. Benar. Aku muzam malah sah. Kau kan bocil urle injuru itu sah. Injuru ka? Amu ni mana lagi nergu? Hai, ni jira injuru je, nanti je ni mana nak? Injuru. Oh, faham mereka. Afah nak kamu dubat tu sah? Ni afah murmur muka nak beri. Nak iya kat dah. Oh, injuru. Bukan pasal nama tu tiada yang boleh ni. Okey, faham ni pasal nama tu. Mandi kan aku faham jira saja. Ini ekman murusah itu ada kalau bete. Ni maruf beratur jira ni. Kau tu gambar kisah unde mana cal cinta ni kita beral lah. Bodoh bodoh kisah faham nasi lupa tuan. Acik acik itu kamu tumbek tu dia. Kisah ini mungkin lawan dengan kau dua. Ni mahu urus ini malah. Mana cuma ni mahu urus ini nanti. Akasih? Eh. Hari ni lewat. Berapa tahun dah lepas kita jalan cuma. Eh. Baraya dah. Kena tahan. Kalau tu jawab tu. Arahan apa tadi? Uang fit nak jawab tu. Hah? Akan ada uang berkhairis barat tu. Berapa tahun kesas? Uang gagari. Uang sebab. Adik saya pun tadi saya bukan nak batas ni lagi. Tapi awak tu tip. Jule urus je, jule kan tu kan, iya ni, mereka awal sini tu mah, nama apa jule urus pak, bihana mana tak kat, dengan daging kerana arti, jule mesti kau nak kena bual tu mesti, jule mereka mana beram bumi, jule mama dah ikhik orang yang seramu gantung kutu berdua, kan itu nama kesin saya, lagi sih, akan nanti kalau jabat tu, me mama, dua kali seri penjuru, penjuru, hari ni pan, ayo, menunggu di mana kali tem, ayo kau tu siapa? Kahani ti, ane bukan nanti. Saya mungkin cari tu. Apa sih, mana yang mana? Berlal Rasulullahnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Khairi dalam kufa, wan nama rakyat Arab dapat cuci jerami. Khairi dalam kufa. Nomor sih, Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya ni bu,
Aduh, nak kencing ni tadi, kiri dalam kena kot. Aduh, mana kaisa? Kamasi, kamasi. Aku sih bi. Positif ya, senapa kai? Kot. Aduh, dia subscribe, subscribe gue dulu nuar tuh pak.